Panas makin panas, ini adalah episod ke-100 dalam percaturan politik negara. Perikatan Nasional mengisytiharkan perpecahan mereka bersama Parti Gerakan dalam isu derma syarikat Arab kepada sekolah Cina. Cukup-cukup mengejutkan selepas episod demonstrasi politik untuk menggulingkan Anwar Ibrahim tidak mendapat sambutan kemarin, tiba-tiba hari ini ada balak dan malapetaka baru menimpa Parti Perikatan Nasional yang sangat-sangat kuat. Gabungan pembangkang itu mengisytiharkan mereka retak menanti belah dan sedang mengalami proses perceraian. Malah, Parti PAS mengisytiharkan untuk membuang Parti Gerakan daripada Perikatan Nasional pada PRU16. Dahsyat, cukup dahsyat ya. Parti Perikatan yang baru sahaja menang PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang tiba-tiba mengumumkan perpecahan yang cukup kronik dalam Perikatan Nasional dalam menghadapi PRU16. Isu syarikat Arak yang viral sehingga hari ini menjadi perbahasan dan polemik dalam kalangan pemimpin-pemimpin kerajaan dan pemimpin-pemimpin pembangkang. Ironinya, yang paling terkesan dengan isu derma syarikat Arak ini adalah Parti PAS bertembung dan bergaduh bersama Parti Cina dalam Perikatan Nasional, iaitu Parti Gelakan. Ini boleh diibaratkan senjata makan tuan kerana isu Arak ini ditunggang habis-habisan oleh pembangkang, tetapi tiba-tiba pemimpin Cina dalam Parti Perikatan Nasional, Parti Gerakan, menentang pendirian politik Parti PAS, Parti Bersatu, Parti Perikatan Nasional dalam isu derma syarikat Arak kepada sekolah Cina. Ini adalah petanda buruk yang cukup malang dan cukup sial kepada branding Perikatan Nasional dan reputasi politik Perikatan Nasional. Parti Islam Semalaysia dan Parti Melayu melibatkan PAS dan Bersatu ini, nama mereka semakin buruk kerana pemimpin gerakan Parti Cina dalam Perikatan Nasional mempertahankan derma syarikat Arab kepada sekolah Cina dalam Malaysia. Menurut Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syari, pendirian rasmi yang dikeluarkan oleh Parti Gerakan dalam isu derma kepada sekolah daripada hasil arak sangat-sangat mengecewakan PAS. Itulah paku dulang, paku serpi, mengata orang dia yang lebih. Inilah kesilapan besar wayang politik dan gimmick politik pemimpin-pemimpin PAS, Bersatu dan Perikatan Nasional yang suka betul menunggang isu-isu perkauman. Derma syarikat Arab ni, kalau saya ditanya, ini hanya isu politik. Di Sabah dan Sarawak tidak ada isu benda ni. Syarikat Arab dibolehkan untuk derma kepada sekolah Cina. Kita bukan cakap pasal sekolah Islam, sekolah Melayu. Isu ini ditunggang habis-habisan oleh Wan Faisal, oleh ulama-ulama PAS, oleh pemimpin-pemimpin Bersatu dalam Perikatan Nasional. So akhirnya it is backfire kepada Parti Islam dan Parti Melayu dalam Perikatan Nasional apabila mereka bergabung
dengan parti China, iaitu parti gerakan yang cukup ekstrim, mempertahankan syarikat Arab untuk menderma duit kepada sekolah China. So akhirnya pengundi-pengundi Melayu, pengundi Islam dalam Perikatan Nasional, dalam PAS, dalam Bersatu terkejut dengan pendirian parti gerakan ini. Kenapa parti gerakan, parti China dalam Perikatan Nasional buat kenyataan media rasmi menyokong syarikat Arab untuk bagi derma kepada sekolah China? So ini adalah masalah besar kepada Perikatan Nasional dalam menghadapi PRU 16. Kerana ia makan diri. Syok-syok sudah ni serang kerajaan pasal isu derma syarikat Arab. Tutup-tutup. Yang hancur bukan kerajaan Anwar. Yang tiba-tiba hancur berpecah belah di Parti Perikatan Nasional. Ini adalah plot twist dalam isu syarikat Arab yang tidak dapat disangka-sangka oleh rakyat Malaysia. Saya secara pribadi sangat terkejut mendengar pengumuman oleh Parti PAS bahawa mereka akan cerai talak tiga dengan Parti China, Parti Gerakan pada PRU 16. Jika Parti China ini dibuang oleh Bersatu dan PAS pada PRU 16, maka Muhyiddin akan kekal jadi PM tepi, PAS Bersatu akan kekal menjadi pembangkang dan kalah teruk PRU 16. Maka PAS memilih untuk membunuh parti gerakan ini, parti China ini, demi menyelamatkan Bersatu, PAS dan Perikatan Nasional yang semakin buruk kerana isu syarikat Arab. Bayangkan, beberapa hari lalu Wan Faisal hantam syarikat Arab ni bagi derma dengan sekolah China dan dipersalahkan adalah syarikat syarikat Arab dan parti-parti kerajaan Madani. Tiba-tiba ending dia, Parti Perikatan Nasional dipersalahkan. Akhirnya isu ini mengkambing hitamkan Parti PAS, Parti Bersatu. Parti Gerakan secara halus memerangkap Muhyiddin, memerangkap Tok Guru Hadi Awang, memerangkap PAS dan Bersatu menggunakan isu syarikat Arab bagi derma kepada sekolah China. So siapa yang rugi dalam isu ini? Saya kira Kerajaan Madani tak rugi apa-apa. Yang paling rugi adalah Perikatan Nasional. Ini sampai main ugut-ugut ni. Berpecah belah, bercerai-berai, tak mahu bergabung PRU 16. Kata pemimpin PAS lagi, jika inilah yang selalu ditonjolkan oleh gerakan pada PRU 16 nanti, tidak mustahil kita tidak boleh bersama dengan parti China itu dalam satu ikatan politik. Ini sangat betul ya kenyataan Ahmad Fadli, ketua penerangan PAS. Ini masalah percaturan kuasa Perikatan Nasional. Kenapa hang bergabung dengan parti kafir dalam keadaan kau sangat benci dengan kafir? Kenapa kau bergabung dengan parti China dalam keadaan kau sangat benci dengan orang China dalam Malaysia? PAS Bersatu, dalam keadaan hang benci Arab. Ni parti China dalam Perikatan Nasional, parti gerakan, sokong syarikat Arab. Apa cerita? Muhyiddin, Tok Guru Hadi Awang yang amat saya hormati, terdahulu media melaporkan gerakan senada dengan parti DAP supaya syarikat berkaitan Arab atau rokok tidak dihalang untuk memberi dana kepada sekolah aliran China. Presidennya, Datuk Dr. Dominic Lau mendakwa ini kerana sekolah aliran China selama ini tidak diberikan dana mencukupi oleh kerajaan pusat untuk beroperasi. Beliau berkata segala fasiliti dan kemudahan yang disifatkan terbaik yang dimiliki sekolah aliran China ketika ini adalah hasil sumbangan dana pihak luar, bukan sahaja daripada syarikat besar, malah golongan peniaga kecil dan penjajah. Nah, Muhyiddin jangan masuk gua. Kau kena jawab orang kau ni, Dr. Dominic Liao. Dia pertahankan syarikat Arab untuk bagi derma kepada sekolah. Memang matilah ni kali Perikatan Nasional. Kena hantam oleh orang-orang Melayu, orang-orang Islam.
So Perikatan Nasional sudah berubah menjadi Parti Arak. Itulah. Nak sangat politiking isu Arak, akhirnya yang malu, yang hancur Perikatan Nasional. ini memang tanda-tanda kiamat besar ya. Percaturan politik PAS bersatu semakin sesat, semakin cacar merbas, semakin huru-hara, semakin tunggang terbalik. Memang parti ni sangat kuat. Tetapi tidak dinafikan. Parti China, parti gerakan ni liability untuk Perikatan Nasional. Maka amat susahlah Perikatan Nasional untuk menampil RU6 lah. Kalau beginilah pergaduhan, pergolakan, percakaran yang cukup dahsyat berlaku dalam Perikatan Nasional. Ha, memang rakyat Malaysia terkejut. Perikatan Nasional mengumumkan. Berpecah belah. Apa sudah jadi? Abang Muhyiddin, Tok Guru Hadi Awang. Wahai macam-macam, parti PAS bersatu dalam Perikatan Nasional. Tolong jawab. Kenapa parti China dalam Perikatan Nasional mempertahankan syarikat Arab? Sebab kata anda, ini tak boleh. Ha. Orang kuat Muhyiddin cakap, boleh. Mana satu ni pendirian Perikatan Nasional? Sekejap cakap halal, sekejap cakap haram. Memang matilah ini kali. Itulah main politik sempit, politik perkauman, politik rasis. Yang hancur bukan Anwar. Anwar masih jadi Perdana Menteri. Yang hancur sekarang ni Muhyiddin jadi PM tepi. Berpecah belah lagi dengan parti China, Perikatan Nasional. Siapa cakap Perikatan Nasional ni tidak ada parti China? Ni macam-macam PAS bersatu Perikatan Nasional ni otak tumpul sedikit. Dia tak suka DAP sebab kononnya DAP tu parti China. Parti DAP tu bukan parti China. Itu parti untuk semua kaum. Parti Demokrat. Yang parti China ni parti gerakan ni yang mempertahankan syarikat Arab bagi derma kepada sekolah China. So saya nak bagi tahu dengan kerajaan Anwar, kerajaan Agung dan kerajaan Perpaduan. Isu Arab ni bukan masalah korang. Sekarang ni jadi masalah Perikatan Nasional. Tak payahlah pemimpin-pemimpin kerajaan mau bergaduh. Kamu tengoklah ni wayang baru. Pemimpin pembangkang bertumbuk, bertenang pasal isu syarikat Arak. Sampai PAS cakap, okey, parti gerakan, cerai, tolak tiga, cerai. PAS memang begini. Dulu dengan DAP pun dia bawa bergaduh DAP. Ha. Orang lain tak boleh bergabung dengan DAP. PAS saja yang boleh bergabung dengan DAP. Anwar tidak boleh bergabung dengan parti DAP. Ini Perikatan Nasional boleh bergabung dengan parti China, parti gerakan. Siap mempertahankan syarikat Arab. Ha, orang-orang Melayu, orang-orang Islam dalam PAS bersatu takkan diam. Sudahlah Perikatan Nasional ni tak dapat sokongan parti Sabah, parti Sarawak. Ni parti China pun dah memberontak dalam Perikatan Nasional. Siapa sebenarnya yang mau jadi calon Perdana Menteri ni? Muhyiddin atau Dominic Lau? Pemimpin Melayu ke atau pemimpin China Perikatan Nasional? Tolong jawab! Checkmate and game over. Parti Perikatan Nasional berpecah belah, bercerai berai, hancur, semakin hancur, pupus, semakin pupus. Kerana isu syarikat Arab bagi derma kepada sekolah China membangkitkan kemarahan. Parti PAS, Parti Bersatu, selepas Ketua Parti Gerakan China Perikatan Nasional, Dominic Lau, membuat kenyataan media rasmi sendiri, dia sokong syarikat Arab. Dia tak sokong PAS Bersatu dan Perikatan Nasional lagi. Teruskan. Bercerai-berai. Betullah cakap saya, pokok baru yang ditanam oleh Abang Muhyiddin ni sudah berjaya ditebang oleh Muhyiddin sendiri. Sudahlah Tun M tak boleh gulingkan Anwar Ibrahim sebagai PM ke-10 hari ini. Sudahlah Tun M tak dapat halang Anwar jadi Perdana Menteri. Ni tutak-tutak ada masalah baru. Perikatan Nasional mengumumkan mereka berpecah belah hari ini. Get ready rakyat Malaysia. Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri penggal kedua di Putrajaya selepas PRU 16.